Hantar Jaya, terima kasih. Sebenarnya macam Hantar Jaya katalah, apa tu kuasa yang diberikan oleh kuasa menteri untuk mengusulkan bahawa kita extend atau tak extend tu. Sekiranya ada kuasa express tersurat diberi, maka saya tak ada kuasa untuk apa orang kata mengatasi kuasa tersebut. Itu melalui presiden yang adalah telah ada dalam decided case pun. Sebenarnya saya nak terang sikit pasal masa ni. Sebenarnya kita pun telah tidak menuruti nasihat dan rekomendasi yang berbahagia Tan Sri DG yang telah susah payahlah datang ke parlimen ni untuk memberi penekanan. Kalau nak ikut nasihat beliau, rekomendasi beliau, kita bersidang hingga pukul 2 saja sebenarnya. Sebab beliau amat gusarlah dan bimbang dengan keadaan COVID di parlimen. Semalam dengan hari ini saja pun kita dah ada lagi 3 kes atau 4 kes, 4 kes semalam dengan hari ini. So risikonya tu agak tinggilah. Oleh sebab itulah saya tetapkan pukul 5:30 tu untuk memberi peluang kepada semua berbahas. Maaflah, tapi kalau pihak yang berhormat menteri nak consider, saya serahkan kepada beliau lah.